Malaysia seiring dengan negara-negara maju di dunia akan mempertingkatkan modal insan dengan melahirkan lebih ramai pakar dan profesional yang inovatif dan kreatif. Ini bukan sahaja dapat memperkasakan pembangunan, malah menjadikan Malaysia negara pendapatan per kapita tinggi. Saya telah mengaplikasikan bidang ICT di dalam peringkat PhD, yang mana bidang industri juga boleh dipelbagaikan. Baguslah, tak perlu kita pergi luar negara kerana situasi itu kita pun rasa biasa. Dinaikkan, dinaik taraflah dari segi bahawa negara kita ini pun akan akan menjadi satu negara yang menghasilkan penyelidikan-penyelidikan yang berkualiti satu hari nanti. Kreatif dan inovatif itu penting dalam negara maju. Saya fokus dalam pengurusan projek. Non-invasive system, iaitu mengambil bacaan medical tanpa memerlukan sampel darah. Banyak dana-dana yang telah diberikan oleh pihak kerajaan. Di Malaysia, kita mempunyai potensi untuk maju dalam bidang alam sekitar. Kreatif memang sangat-sangat penting di semua bidang. Modal insan berdaya saing, inovatif dan kreatif mampu membawa Malaysia ke tahap yang lebih tinggi dan disegani